أعوذ بالله السميع من بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wa ala alihi wa sabi ajma'in wa ba'du ba wa qalan musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana allahu bihi wa bi'ulumihi fid darini ya amin telah berkata Imam Al-Alam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya Madis yang ke-42 Perihal takwa kepada Allah telah berkata Syekh Mahyuddin Abu Muhammad Abdul Qadir Jailani radhiyallahu taala anhu wa Ardha, di madrasahnya pada pagi 19 Rajab tahun 545 Hijriah. Suatu riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda berkata: Man ahabba an yakuna akraman nas falyattaqillah. Wa man ahabba an yakuna aqwa an nas falyatawakkal 'ala Allah. ومن أحب أن يكون أغنى الناس فليكن واثقا بما في يد الله أوثق على ما في يده Barang siapa yang mau tergolong orang yang dimuliakan di antara manusia maka hendaklah dia bertakwa kepada Allah. Barang siapa yang mau tergolong orang yang terkuat di antara manusia maka hendaklah dia bertawakal kepada Allah. Barang siapa yang mau tergolong orang yang terkaya di antara manusia Maka adalah dia meyakini apa yang ada di tangan Tuhan itu lebih teguh daripada apa yang ada di tangan dia sendiri. Ya barang siapa yang inginkan kemuliaan dunia dan akhirat. Maka adalah dia bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana Allah Ta'ala berfirman. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah adalah yang paling bertakwa antara kamu. Kemudian itu berhasil dengan bertakwa kepada Allah Ta'ala. Sedangkan kehinaan akan berhasil dengan berbuat maksiat terhadapnya. Maka barang siapa yang mahukan kekuatan dalam agama Allah Ta'ala, hendaklah dia bertawakal kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab tawakal itu akan membetulkan hati, meneguhkannya, mendidiknya, menunjukinya dan menyatakan segala keajaibannya. Jangan kau bergantung kepada wang ringgitmu atau sebab musabab. Kerana demikian itu akan melemahkanmu dan melesuhkanmu. Akan tetapi bergantung kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana demikian itu akan menguatkanmu dan membantumu. Melembutkan perasaanmu dan membukakan bagimu pintu-pintu rezeki yang engkau tidak dugakan serta meneguhkan hatimu. Jangan selalu menghitung kedatangan dan kepergian dunia itu bila engkau melihat orang lain mengejarnya dan membelakanginya. Dan ketika itulah engkau akan menjadi manusia yang teguh pendiriannya. Jika engkau terus menggantungkan diri kepada hartamu, pangkatmu, keluargamu dan sebab musabak hidupmu, kelak engkau akan terdedah kepada kutukan Allah Ta'ala. Kemudian semua yang menggantungkan diri kepada yang akan terputus. Kerana Allah Ta'ala itu sangat cemburu bila melihat hatimu terpaut pada sesuatu yang selain daripada dia. Muslimi dan Muslimat, Islam penentuan rahmati Allah sekalian. Masih lagi kita dalam Bicara Syekh Abdul Qadir Jilani pada madis yang ke-42. Berbicara tentang takwa dan berbicara tentang tawakal kepada Allah. Syekh memulakan dalam satu hadis yang dikeluarkan oleh Imam Al-Uqaili dan kita Abdul Afad. Oh, Nabi SAW bersabda, siapa yang ingin menjadi orang yang paling mulia, akram, maka dia bertakwa kepada Allah. Ini sebagaimana disebut oleh Allah Ta'ala dalam surah Al-Hujurat. Inna akramakum inda Allahi atqaqum. Orang yang paling mulia ialah di sisi Allah orang yang paling bertakwa. Perkataan akram, ini orang yang paling mulia. Yang dihormati, yang dijadikan contoh tauladan, yang memiliki kuduah hasanah, ikutan manusia semuanya yang mendapat tempat tertinggi di sisi Allah, yang mendapat pemeliharaannya. Maka hendaklah dia bertakwa kepada Allah. Kalau kita lihat orang-orang yang disebut sebagai akram paling mulia, orang ini Allah Taala akan jadikan dia segala sebabnya mudah. Macam kalau kita sebut orang mulia atas dunia, dia semua sebab mudah. Dia nak ke sana, ke sini, dia nak untukkan tu, untukkan ni, dipermudahkan sebab. Maka di sisi Allah orang-orang yang bertakwa itu Allah mudahkan sebab. Sebagaimana Allah Taala berfirman dalam Al-Quran, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra." Siapa yang bertakwa kepada Allah Allah jadikan seluruh urusannya menjadi mudah. Orang-orang yang mulia ini Allah mudahkan urusannya. Dan orang-orang yang bertakwa kepada Allah ini maka Allah hapuskan segala dosanya dan Allah Taala tambah kebaikannya. Sebagaimana Allah Taala sebut dalam Al-Quranul Karim, "Wa may yattaqillah" yukaffir anhu sayiatihi wa yu'zim lahu ajra siapa yang bertakwa kepada Allah Allah hapuskan dosa Allah tambah pahala Allah gandakan jadi orang yang mulia ni tuan-tuan sekalian kalau dibuat salah orang tak pandang kerana dia mulia kerana orang lihat kebaikannya dan bila dibuat buat baik pula berganda balasannya ini kalau kita beri perumpamaan dan supaya kita jelas siapakah yang disebut orang paling mulia yang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan man ahabba an yakuna aqramun nas falyattaqillah. Siapa yang ingin menjadi orang paling mulia maka hendaklah dia bertakwa pada Allah. Maka bagaimana orang mulia ini kelebihan dia sehingga mereka ini mulia Allah mudahkan urusannya, Allah ampunkan dosanya, Allah beri pahala padanya dan dia menjadi sebab kepada keberkatan. Tentang keberkatan-keberkatan yang banyak. Maka orang-orang yang mulia ini Allah sentiasa pelihara dia daripada buat dosa. Sebagaimana Allah Taala berfirman innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minasyaiton tadhakkaru fa idza hum Orang-orang yang bertakwa itu bila diganggu oleh syaitan dia tahu. Dia cepat ingat, dia tak akan lupa. Maka dia menjadi tajam pandangannya melihat tipu daya syaitan. Dan bila kita sebut orang akram yang paling mulia, pasti kerana dia menikmati kebahagiaan, ketenangan di dunia. Ini akram. Ke orang yang akram ni tuan-tuan sekalian Tak ada orang yang cuba nak susahkan dia Hidup tenang Maka dia akan mendapat segala kebaikan dunia dan di akhirat Dan orang yang mulia juga Tak ada orang nak dengki pada dia sebab dia mulia Maka ini janji-janji Allah Sebagaimana kata Nabi SAW <Sess> Man ahabba an yakuna akraman nas Faliat taqilah Siapa yang nak jadi orang yang paling mulia sekali Bertakwalah kepada Allah SWT Maka takwa. Dan Rasulullah menyebut yang kedua. waman ahabba an yakuna aqwan nas falyatawakkal Allah. Siapa yang ingin jadi kuat, maka tawakkallah dia pada Allah. Baik dalam tawakal inilah kata Syamdu Qadir. Sesudah dia menyebut kemuliaan itu terhasil dengan bertakwa pada Allah. Kehinaan itu terhasil bila buat maksiat. Kepada Allah SWT. Baik siapa yang nak kuat, Maka hendaklah dia bertawakal kepada Allah. Sebab apa? Kenapa tawakal ini akan menjadikan seorang itu kuat? Sebab tawakal dia akan membetulkan hati. Betul hati kita. Dia perlu dapat satu maklumat yang betul. Supaya dia tenang. Kalau dia dapat maklumat yang salah, maka dia tak akan tenang. Maklumat yang betul bila mana kita menghadapi masalah, ialah kita bergantung pada Allah dan itu bila kita benar-benar bertawakal kepada Allah yang bergantung padanya maka hati kita mula akan menjadi betul lurus dan hati kita akan menjadi teguh dan kuat dan mampu mendidik hati kita dan menunjukkan kepada kita segala keajaiban tetapi so, kalau orang manusia dalam perjalanan hidupnya bergantung pada manusia dia akan dihina bergantung pada manusia dia akan diungkit bila mana kita bergantung pada manusia, kita lemah. Bila mana kita bergantung pada manusia, maka kita menjadi orang yang tidak berwawasan. Sebab kita harap idea orang lain, eh? kita gantung kat dia je. Allah mengajar kita untuk menjadi umat dan hamba yang kuat. Maka bila kita mengenali Allah, kata dia punca kita tak nak tawakal pada Allah sebab kita tak kenal Allah. Kita cuma kenal orang. Orang ni datuk, orang ni datuk seri, orang ni tan seri. Orang ni pengaruh, orang ni timbang pengarah, orang ni ketua penguasa. Orang ni qadhi, orang ni mufti, orang ni menteri besar. Kalau kita kenal dia dengan jawatan dia apa dia buat, lalu kita bergantung pada dia. Kita lupa bahawa pangkat-pangkat dia sementara. Dan kita juga lupa bahawa dia pun sementara. Dan kita lupa bahawa dia berubah hati. Sebab dia ada hati. Hati tu apa? Kolbon. Apa maksud kolbon? Pusing-pusing ia ya taqallabu wa ma summiya al qalbu illa annahu yataqallabu tidak dinamakan hati melainkan kerana dia sentiasa berbolak-balik hari ni orang tu suka kita esok dibenci kita hari, hari ni orang tu cakap begini depan kita belakang dia cakap lain kita tak kenali manusia ni kita takkan bergantung pada dia tapi kita tak kenal manusia dengan sebenar dan kita jahil dalam mengenal Allah lalu dalam urusan hidup kita semua manusia Bergantungnya, berharapnya, takutnya Sehingga kita merasakan bahawa dia memantau setiap per perbuatan kita Walau dia manusia jahil yang tak tahu apa-apa macam kita Sehingga kita lupa dia akan mati dan akan hilang kuasa Yang bernama Raja pun akan hilang kuasa dengan matinya Atau sebaliknya Yang nama Menteri, badan Menteri pun akan hilang kuasa kita tak pernah duduk dalam sebuah seorang pada menteri dia berubah-ubah. Kerana dia adalah ujian pada manusia. Dan yang bernama dia sebut muftinya, bernama kardinya. Pun sama. Itu cuma kuasa. Yang akan beralih berubah. Okey jadi mantan. Bila kita takutkan manusia dengan kuasa yang dia ada dan kita kesan kuasa dia. Kita lupa Allah yang kuasanya tidak pernah turun dan tidak pernah jatuh. La yazalu ataupun kita katakan Allah Ta'ala ini mazala mulkuhu tak akan jatuh kerajaannya sentiasa ada la yazal sentiasa ada kerajaan kerajaan manusia yuzal kerajaan Allah la yuzal mulkuhu tak akan turun tak akan jatuh sentiasa ada maka bila manusia tahu, macam saya katakan kenapa orang bergantung pada orang? Sebab dia kenal orang, dia tak kenal Allah. Yang kedua, dia tak kenal orang dengan sebenarnya. Dia cuma kenal orang ni. Dan dia tak kenal sebenarnya. Sebab itu dia akan menjadi umat yang lemah. Kemudian kata Syam Dekar Jangan engkau bergantung pula kepada wang ringgit. Kadang-kadang kita tak bergantung pada orang. Kita rasa badan kita sihat. Duit kita banyak. Dan kita rasa kita ada sebab musabab yang kuat untuk hidup. Jantung okey, buah pinggang okey, darah okey, gula okey. Itu semua sebab musabab yang menjadikan kita rasa, eh hey, saya okey, saya baru balik medical check up. Doktor kata bacaan jantung macam orang muda. Tekanan darah, perfect. Gula, Masya Allah. Awak ni macam tak pernah makan gula. Tekanan gulanya bagus. Dari sebut kolesterol, Allah kolesterol. Macam atlet awak ni. Padahal duduk masjid tidur je. Ya. Tapi macam atlet, tak ada kolesterol. Lihat pula uric acid ni, takut ada gout apa, tak ada. Tak ada. Maka bila balik medical check-up, oh doktor kata saya ni darah bagus ni. Tunjuk report check. Bagus. Kata jangan bergantung pada sebab itu. Tetapi ramai orang yang sihat mati lebih dahulu daripada orang sakit. Betapa ramai orang muda mati lebih dulu pada tu Kadang-kadang kelapa muda dijangka tak jatuh, rupanya jatuh. Supaya kita sedar yang sihat ni, yang Masya Allah dia bila pergi kerja confident dia. Kenapa? Dia takkan pergi kerja melainkan dia pergi jogging dulu. Lepas tu angkat berat. Lepas tu dia akan makan telur baru masak. Ha, makan telur separuh masak. Dia pun makan sikit rumput-rumput. Ulang-ulang. Oh sehat. Minum pula air kosong. Ini bukan air sebarang air. Air daripada telaga Perancis. Oh, power. Itu tak mati. Yang bergatih basikal. Yang hiking. Ini semua geng-geng kita rasa panjang umur ni. Hmm, mati dengan hiking. Mati dengan gatih basikal. Tapi supaya kita jangan bergantung pada sebab. Duit pun sama. So, saya ada duit. Dengan ada duit saya boleh buat apa-apa. Siapa kata dengan ada duit kita boleh buat apa-apa. Tak ada duit. Bukan segalanya. Walaupun orang kata segalanya dengan duit. Dan kalau kamu kata segalanya dengan duit. Tapi duit tak akan mencapai hakikat hidup yang awak nak. Mana orang ada duit kecewa dengan duitnya. Berpisah rumah tangga. Dia ingat dengan ada duit, dia bagi segala benda isteri dia nak. Bini nak rantai, dia bagi rantai. Bini nak kereta, dia bagi kereta. Isteri nak rumah, dia bagi rumah. Tiba-tiba di tengah jalan datang datang kemarau cintanya datang badai percintaannya habis benar kata Allah law law ma fil ard jami'a ma alafta baina qulubihim walakin Allah kalau kamu curahkan segala yang ada di langit dan di bumi mencurahkan segala kekayaan di bumi ini kamu tak boleh jinakkan hati manusia Tapi Allah yang jinakkan hati mereka Kadang-kadang kita rasa saya ada duit sebab bini saya takkan lari dari saya. Siapa cakap? Sebab saya ada duit suami saya takkan lari. Suami saya bergantung pada saya. Siapa cakap? <coughs> Ini semua orang yang buta sejarah kehidupan dunia. Kalau kehidupan, tuan-tuan sekalian bahawa segala-gala benda ni kita tak boleh bergantung. Bergantung pada janji orang kena tipu. Bergantung pada kemampuan orang <coughs> pun kena khianat. Akhirnya kita bergantung pada makhluk Maka kita semakin lemah Dan semakin lesu Putu asa. Bahkan semakin sakit hati Maka bergantunglah pada Allah Kerana itu akan membantumu Menguatkanmu, melembutkan perasaanmu Membuka padamu pintu rezeki Yang kau tak duga Dan meneguhkan hatimu Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ Siapa yang benar-benar bertawakal pada Allah, Allah akan mencukupkan segala keinginannya. Inna Allah balaw amri, qad ja'ala li kulli shay'in qadra. Allah akan menyampaikan segala urusannya. Dan bila kita sebut nilai tawakal, ia terlalu tinggi dan terlalu hebat untuk kita nyatakannya kerana dia punya keajaibannya tersendiri. Tak mana orang yang tak pandai berenang. Akhirnya dia terselamat ketika datang musibah Terbalik buk, terbalik dan sebagainya Ramai mana Tentang ramai mana orang-orang yang kita katakan Tidak punya Segala kemampuan itu dan ini Namun dia terselamat Tapi yang punya kemampuan, yang punya kepakaran Yang punya segala asbab-asbab untuk selamat Dia tak selamat Maka kita belajar Bukan sekadar daripada hakikat yang Allah beritahu Dan Nabi SAW jelaskan Bukan kena hakikat kehidupan, pengalaman kehidupan. Tuan-tuan sebab itu, umur kita ni tak perlu panjang-panjang. Tapi belajarlah daripada manusia keliling pinggang kita. Tuan, tuan baca berita. Baca segala pengkhabaran. Baca segala maklumat. Maka kita akan jumpa sebahagian jawapan hidup. Bukan semua, sebahagian. Kalau kita, oh kehidupannya macam ni. Dan dunia yang hebat kita nampak ini yang menjadi kiblat bagi setengah orang jahil <coughs> yang menjadi destinasi kepada orang kafir yang menjadi matlamat akhir orang-orang yang bodoh maka akhirnya lihat bagaimana dunia mempermainkan mereka yang hidup dimatikan yang sihat disakitkan yang bahagia dideritakan yang berharap disia-siakan kenapa Kerana itu dunia dunia janjinya palsu kata Allah Kata Allah menyebut fala tagurrannakumul hayatud dunya. Jangan kamu ditipu dengan kehidupan dunia. Perkataan ghurur iaitu perasaan yang merasakan bahawa pada asalnya ia segala-galanya. Tiba-tiba di tengah jalan tipu. Maghrur kita tuan-tuan rupanya ditipu. Dah mula muka dia cantik, senyum kat kita. Sekian-sekian dia buat. Dia pertengah jalan ditinggalkan kita. Itulah perumpamaan dunia. Kemudian kata Syamduk Adik. Jangan selalu menghitung kedatangan dan kepergian dunia itu bila engkau melihat orang lain mengejarnya dan membelakanginya. Dan ketika itulah engkau akan menjadi manusia yang teguh pendiriannya. Tentang kita akan melihat manusia sibuk dengan kerja dunia dakap dunia. Kena jangan kita sibuk dengan mereka. Bisa kalau saya nak gunakan dunia untuk manfaat akhirat ya. Tapi bukan dengan cara mereka. Kata kita bila Allah sebut dalam Quran sibghat Allah. Wa man ahsanu minallahi sibuk. Ini adalah acuan Allah. Maka adakah ada yang lebih baik daripada acuan Allah? Maka kita melihat kepada acuan Allah Ta'ala. Kalau tuan-tuan nak kejar dunia, saya nak kejar dunia dengan acuan Allah. Buat bukan dengan acuan orang-orang yang lalai. Dan lupa hal haram. Lupa masa dengan Tuhan. Dan lupa bergantung dan bertawakal padanya. Lebih bergantung pada kebolehan dan kepakarannya. Dan lebih bergantung kepada fulang bin fulang yang dianggap sebagai taiko. Sebagai maharajanya. Tidak. Dunia ini milik Allah. Bukan milik sesiapa yang mendakwa dunia ini milik saya. Baik keluarga yang paling kaya. Baik syarikat yang paling besar. Baik individu yang paling mewah. Tidak. Saya bergantung pada Allah saya kejar dunia dengan saya berkata la haula wala quwwata illa billah. Bila saya kejar dunia saya kata in hadza min fadli rabbi. Ini semua kurnia Allah Taala. Bila saya kejar dunia, saya kejar dunia dengan bagaimana kata Allah? Fa iza qudiyatis salatu fil al. Wa zkurullah kathiran la'allakum tuflihun. Bila sampai bila selesai solat Jumaat maka bertebarang barang lah di atas muka bumi mencari kurniaan Allah. Ini saya akan kata rezeki sebagai Allah. Dan dalam keadaan banyak menyebut nama Allah. Maka saya akan berkata Alhamdulillah. Dan nikmat yang Allah berikan pada saya. Tentang ini, cara kita kejar dunia. Kata Syam dua kali, jangan kita cuba kejar dunia macam ahli dunia. Atau membelakangi dunia juga macam ahli dunia. Jika engkau terus menggantungkan diri pada hartamu, pangkatmu, keluargamu sebab musabak hidupmu kelak engkau akan terdedah kepada kutukan Allah Taala kemudian semua yang menggantungkan diri kepadanya akan terhapus kerana kerana Allah Taala itu sangat cemburu bila melihat hatimu terpaut pada sesuatu yang selain daripada dia tapi bila kita bergantung kepada semua selain Allah maka datang kutukan Allah. Tetap bagaimana datang kutukan dalam anak Allah. Tuan-tuan bila kita ditolong oleh manusia kerana kita bergantung pada dia. Lalu pertolongan itu berubah menjadi racun kepada kita. Dia akan ungkit-ungkit sampai sudah. Dia akan malukan kita. Saya yang tolong dia tu. Bukan orang lain. Saya tolong dia. Dan dia dengan berbangga dan menghina kita dengan apa yang dia lakukan pada kita. manusia ni sentiasa merasa bila dia buat baik pada orang, orang ni berhutang budi pada dia. Berhutang budi sungguh-sungguh. Sekali dia buat baik, dia nak dia balas 10 kali. Maka inilah kelemahan manusia. Oleh sebab itu, tuan-tuan Bukan kita kata kalau sebut bergantung pada Allah, bukan saya tak minta tolong dengan orang. Saya minta tolong orang. Saya ada urusan dengan orang. Tapi hati saya dengan Allah. Kalau dia tak nak, saya tak akan marah dia. Saya tahu ini bukan rezeki saya. Dan saya usaha cara lain. Sebab itu hidup orang-orang yang bergantung pada Allah, dia tak banyak marah. Bukan saya kata dia tak marah. Dia tak banyak marah. Kan dia meyakini apa yang Allah sediakan pada dia lebih baik daripada apa yang orang, daripada apa yang dia nak bergantung pada dia. Baik, kita kena tahu bahawa Nabi SAW menyatakan, Inna allaha yagaru. Allah ni maha cemburu. Baik, kita kebanyakan cemburu ni, dia tak ada asas. Hanya kerana kita terlalu sayang. Dan kebanyakan cemburu kita lebih kerana pemusuhan. Dia tak cemburu. Kalau tak Allah Ta'ala cemburu pada hambanya Kerana hambanya melakukan benda yang salah Seorang, seorang ibu melihat anaknya buat perkara yang akan merosakkan dia Antara cemburu Allah Ta'ala itu bila seorang mendatangi perkara yang Allah larang Antara perkara yang Allah larang jangan bergantung pada selain Tuhan Kerana kalau kamu bergantung pada selain pada Tuhan Kamu akan jadi syirik Kamu akan berdosa besar Kamu akan menjadi lemah kamu akan hilang panduan. Kamu akan menjadi hina. Kamu akan jauh dari rahmat Allah dan pertolongannya dan keajaibannya. Kamu akan terkeluar dari senarai orang-orang yang soleh. Kamu akan bergaul dengan orang-orang yang fasik. Dan kamu mula meninggalkan perintah Allah. Dan penyebab kepada kemusnahan kamu, berkumpul dengan orang yang fasik. Berkumpul dengan orang yang jahat. Sebab itu tuan-tuan pergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kalau kita katakan bagaimana cara saya bergantung pada Allah dengan sebenar. Bergantungan ini bermula dengan ilmu. Mengetahui bahawa semua milik Allah. Mengetahui bahawa Allah yang menguruskan semuanya. Mengetahui bahawa Allah yang berkuasa atas tiap sesuatu. Mengetahui Allah memberikannya dengan kuniaannya bukan dengan keinginan kita. Allah nak kunia. Walaupun kita ingin kalau Allah tak nak bagi, tak bagi. Allah beri kuniaannya dan mengetahui bahawa apa yang Allah berikannya untuk kita dekat dengan dia. Bukan Allah beri untuk kita jauh, untuk kita dekat. Maka kita bina ilmu tawakal, maka kita tahu yang berkuasa Allah. Yang memiliki itu Allah. Yang memberi itu Allah. Dan kita mengetahui Allah beri untuk tujuan kita mendekatkan diri padanya. Maka dengan asas ilmu ni saya bergerak. Saya percaya rezeki, saya yakin Allah bagi. Siapa -siap yang rezeki bila dapat satu ini, Allah punya. Siapa -siap yang rezeki bila saya dapat, saya gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Akhirnya orang-orang yang sifat tawakal. Tapi kalau sebaliknya, dia cuma kata ini datang dari Allah. Bila dapat, dia mula lupa Tuhan. Ini bukan tawakal dia. Bila tak dapat, dia pun kata ya Allah nak uji saya. Sekian, sekian, sekian. Dan sebab itu bila kita sebut tawakal, dia bermula dengan ilmu. Tawakal tanpa ilmu, tawakal yang kosong. Tawakan ada ilmu yang berkait dengan Macam mana makrifat dia mengenali Allah Ta'ala Kalau dia kenal Allah, maka semakin benar Tawakan pada Allah Wallahualamisawab Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh